Benua Asia yang mempunyai 4.3 bilion penduduk tidak lagi boleh bersuara bersendirian. Sebaliknya, menurut Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak, Asia perlu bangkit dengan mewujudkan perkongsian strategik pelbagai hala. Laporannya bersama Nasharuddin Tajuddin di Ankara, Turki. Menurut Perdana Menteri, globalisasi di Asia dipacu oleh pertumbuhan ekonomi dan pengaruh geopolitik yang semakin meningkat. Beliau percaya Asia seharusnya berperanan lebih besar dalam tadbir urus global yang luas dalam mendefinisikan peraturan dunia baru yang mendukung pertumbuhan yang mampan dan inklusif. Negara Asia perlu membina perhubungan ekonomi yang teguh dan berpanjangan sama ada dalam wilayahnya mahupun di dunia luar. To live up to the expectations of its people and the world, Asia must act on many fronts. We must exercise our growing influence, not just by assuming a greater role within existing institutions, but through new strategic partnerships. Perdana Menteri berkata demikian pada syarahan perdana bertajuk Malaysia-Turkey Strategic Partnership in a Globalizing Asia, anjuran Foundation for Political, Economic and Social Research of Turkey, SETA di Ankara. Dalam konteks hubungan Malaysia-Turkey, Perdana Menteri berkata ia semakin erat setelah kedua-dua negara menandatangani kerangka kerjasama strategik pada Januari lalu di Putrajaya. Beliau berkata perjanjian perdagangan bebas Malaysia-Turki MTFTA yang juga satu perkongsian strategik bakal mencorakkan perhubungan ekonomi antara kedua-dua negara dalam dekad yang akan datang. MTFTA memberi jaminan dan peluang untuk akses kepada pasaran dengan terma yang baru. Melalui MTFTA, Malaysia dan Turki menyasarkan peningkatan perdagangan sehingga $3 bilion dalam tempoh 5 tahun berbanding $1.5 bilion pada tahun lalu. Dengan jumlah penduduk lebih 71 juta orang dan pendapatan per kapita $9,950, Republik Turki menawarkan pasaran yang menarik kepada produk keluaran Malaysia. Malah Malaysia dan Turki menyediakan kelebihan masing-masing dengan Malaysia mempunyai lokasi strategik dalam ASEAN, manakala Turki pula terletak dalam lingkungan Negara Kesatuan Eropah.